berita berita palsu ini. Nombor satu, seperti apa yang disebut oleh saudara YB Lim siang tadi, Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia telah pun menyebut bahawa sebarang perkara tentang 1MDB yang tidak disahkan oleh pihak kerajaan merupakan berita palsu. Ini termasuklah kesemua cacat yang telah pun dibawa oleh Jabatan Keadilan Amerika Syarikat, USDOJ, di mana pihak DOJ telah pun menyebut bahawa lebih daripada 730 juta US dollar yang berpunca daripada 1MDB telah pun masuk ke dalam akaun peribadi Datuk Seri Najib Razak. Ia termasuk bahawa wang tersebut telah pun selepas itu digunakan untuk membeli berlian merah jambu bernilai 27 juta US dollar kepada isteri beliau, Datin Seri Rosmah Mansor. Ia termasuklah pembelian kapal layar mewah yang bernilai 1 bilion ringgit yang telah pun dibeli oleh Jolo dan kini sudah dirampas oleh kerajaan Indonesia dan Amerika Syarikat. Semua ini bagi pihak Timbalan Menteri merupakan berita palsu. Tapi pada masa yang sama, Menteri Komunikasi dan Multimedia semalam memberitahu pihak media asing bahawa semua berita tentang USDOJ ini boleh dilaporkan dan bukan berita palsu. Sekarang saya nak tanya kepada kedua-dua menteri, siapa yang cakap benar, siapa yang cakap palsu? Adakah saya dan rakan-rakan saya yang ada di sini dan juga parti-parti yang lain yang akan sebut bahawa wang 1MDB melebihi 730 juta US dollar masuk ke dalam akaun peribadi Datuk Seri Najib Razak dan digunakan untuk membeli berlian 27 juta US dollar akan ditangkap di bawah akta berita palsu seperti apa yang dikatakan oleh Timbalan Menteri ataupun tidak akan ditangkap seperti apa yang dikatakan oleh Menteri? Kita ni bingung. Macam tak berapa betul. Ataupun kedua-dua menteri itu sebenarnya cakap benar. Macam mana cakap benar? Sebab akta ini hanya akan digunakan ke atas pengkritik-pengkritik kerajaan dalam negeri. Bagi media asing tak apa, you cakap apa you nak cakap. Sebab orang rakyat Malaysia tak baca media asing. Manakala bagi pengkritik dan pembangkang di Malaysia yang sebut tentang perkara-perkara dalam USDOJ akan ditangkap, di-charge dan dipenjarakan bawa akta berita palsu ini. So kita minta supaya pihak menteri jawab dengan jelas. Jangan jawab macam ni kepada media asing, jawab macam tu dalam parlimen kepada rakyat Malaysia. Ini merupakan satu akta yang cukup kejam, cukup anti-demokratik dan cukup tidak mengikut perlembagaan Malaysia dan patut ditolak secara keras oleh semua rakyat Malaysia termasuklah semua ahli parlimen di sini. Terima kasih. Ya, angin kau.